Ini kita akan bercakap dan berkenalan tentang probiotics. Apa itu probiotics? Bagaimana probiotics ni dapat membantu kita untuk mencapai tahap kesihatan yang lebih baik lagi. Dan siapa yang perlukan probiotik, kenapa kita nak ambil probiotik dan bagaimana probiotik yang kita ada dapat membantu kita untuk mendapatkan efikasi yang lebih lagi. Okey, apa itu probiotics? Probiotik ni sebenarnya dia adalah sejenis mikroorganisma yang hidup ataupun dikenali juga sebagai bakteria baik untuk kita punya kesihatan usus. Usus ni adalah gut, yang kita selalu sebut gut system, gut reset, nak buat gut reset apa semua tu kan. Gut tu apa dia? Gut tu sebenarnya adalah usus yang ada di dalam perut kita lah. Itulah yang kita panggil gutnya. Okey, semakin banyak bakteria baik yang hidup di dalam kita punya gut ni, makanya bakteria jahat yang ada di dalam perut kita tu akan suka untuk membiak. Di dalam kita punya usus ni ada dua jenis bakteria lah. Satu kita boleh klasifikasikan dia sebagai bakteria yang jahat dan satu lagi bakteria yang baik. Okey. Kita punya kesihatan usus ni adalah sangat penting sebabnya 70% daripada kesihatan imun sistem kita adalah terletak pada kita punya kesihatan usus kita, iaitu dia juga dikenali sebagai kita punya second genome lah ataupun otak manusia yang kedua. Okey, apa itu gut? Macam saya sebut tadi, gut ni kalau dalam bahasa Inggeris dia juga disebut sebagai kita punya uh, gastrointestinal tract, atau GI lah, dia punya short form dia. Dia adalah bermula daripada kita punya mulut. Bila kita buah apa-apa saja makanan dalam mulut kita, dia start daripada mulut, masuk ke kerongkong, masuk ke kita punya saluran kat bawah ni kan, masuk kepada kita punya gallbladder, kepada kita punya apa usus besar, usus kecil, sampailah kepada kita nak membuang lah. Semua tu adalah diconsider sebagai kita punya gut. Apa saja yang dimakan akan melalui kita punya saluran usus dulu, kita punya gut dulu. Bermula daripada mulut sampai macam saya sebut tadi, sampai kita nak membuang lah, nak buang air besar semua tu kan. Okey, kita punya gut ni, even dari mulut sampai kepada yang akhir sekali kita punya anus, nak buang, nak berak apa semua tu, dia dikelilingi oleh satu lapisan macam mucus yang sticky, yang melekit-melekit. Okey. Di dalam mukus kita tu, dia akan ada bakteria lah. Bakteria dalam mukus kita sepanjang perjalanan makanan tu masuk lah. Dia ada terdiri daripada bakteria baik dan bakteria jahat yang saya sebutkan tadi lah. Di situlah terletaknya kita punya, bila kita ambil probiotik, dia akan melekat masuk ke dalam mukus-mukus yang sticky ni. Okay, kenapa kita perlukan probiotik dalam kehidupan seharian kita? Function gut yang saya sebut tadi tu, daripada mulut, daripada kita start makan sampai kita start membuang, sampai kita membuang, dia ada 3 fungsi utama yang sangat penting untuk semua manusia. First adalah untuk pencernaan lah, untuk pencernaan kita punya bahagian perut kan. And then dia punya function dia adalah untuk menyerap nutrisi daripada pemakanan yang kita makan tu. Tak kisahlah kita ambil suplemen ke, kita ambil makan ayam ke, kita makan apa junk food ke, fast food apa semua kan, semuanya akan kita punya gut tu. Dan salah satu function dia adalah perut kita ni adalah untuk menyerap nutrisi pemakanan. Sama ada kita dapat nutrisi yang kita makan tu ataupun tidak, sebenarnya dia bergantung kepada banyak faktor. Dan salah satunya adalah adakah usus kita mampu untuk menyerap nutrisi pada kadar yang maksimum hasil daripada pemakanan yang kita ambil tu. Sama kita ambil suplemen ataupun makanan seharian. And then function ketiga kita punya gut yang penting adalah untuk membuang lah. Membuang sisa-sisa makanan yang kita makan. Kita memang bila kita makan, kita akan membuang benda-benda yang
tidak perlukan. Seperti toksin, waste lah, waste toksin-toksin di dalam badan kan. Sebab bila sekarang ni pemakanan zaman sekarang ni memang of course bukan semua akan diserap oleh badan. Jadi apa yang tidak diperlukan memang function dia adalah untuk membuang. Jadi usus ni adalah penting salah satunya untuk melakukan proses-proses pembuangan. Jadi penting tak kita punya kesihatan usus ni? Kita ada 3 function kesihatan usus yang sangat diperlukan oleh semua orang. Semua orang itu salah satu untuk pencernaan makanan di perut, and then untuk menyerap nutrisi daripada pemakanan kita. And then last sekali, salah satu lagi adalah untuk membuang sisa-sisa pembuangan kumbahan, toksin-toksin yang tidak diperlukan oleh badan. So, untuk mendapat balance yang optimum sebenarnya, kita punya kesihatan usus kita memerlukan 85 ratio 85 jadi 15% itu bakteria jahat, 80 bakteria baik. So banyaklah 85% untuk mendapatkan bakteria baik itu adalah sangat tinggi. Sebab dalam gaya pemakanan sekarang adalah sangat susah untuk kita dapatkan ratio yang tinggi macam tu untuk mengoptimumkan kita punya kesihatan usus. Sebabnya kesihatan usus ni macam saya cakap, dia adalah untuk pencernaan dan untuk penyerapan nutrisi yang baik. Apa yang kita makan, dan dia adalah imun badan kita. 70% imuniti manusia adalah terletak pada usus kita. Tanpa usus yang baik, tanpa pencernaan yang baik, tanpa penyerapan nutrisi yang diperlukan oleh badan pada tahap yang optimum, adalah sukar untuk kita mendapat tahap kesihatan baik. Tahap kesihatan yang baik tu meliputi kepada kita tak ada masalah-masalah pencernaan. Contohnya masalah constipation, sembelit. Kita susah untuk jatuh sakit, untuk sesama, demam, batuk dan sebagainya. Okey, apa yang menyebabkan keseimbangan bakteria di dalam kita punya saluran usus kita, gut daripada mulut sampai ke apa kita punya nak membuang tu terganggu. Okey, salah satunya adalah faktor yang biasa kita melalui setiap hari, seperti faktor stres, pemakanan yang tidak sihat, unhealthy fast food yang kita makan. Contohnya macam ayam McD, KFC, kek, benda-benda yang tak tak menyumbang lah kepada kita punya kesihatan usus ni kan. And then orang yang ada faktor apa ni food intolerance, contohnya macam uh, orang yang ada masalah usus ni, dia memang akan ada faktor badan dia tidak dapat tolerate dengan uh, certain makanan. Contohnya seperti lactose intolerance. Lactose tu adalah susu. Orang yang ada lactose intolerance ni sebenarnya usus dia tidak berada pada tahap yang optimum. Sebab tu badan dia tak boleh nak tolerate dengan benda-benda macam ni. And then salah satu faktor lagi adalah faktor sleep disturbance ataupun gangguan tidur. Dia tidak mendapat tidur yang berkualiti. Tidur lama dengan tidur berkualiti adalah benda yang berbeza lah kan. Tapi kedua-dua ni dia dapat menyumbang kepada faktor tidur yang cukup. Kita sepatutnya perlu dapatkan tidur yang cukup, tidur yang berkualiti. Deep sleep 4 jam yang optimum, itu adalah tidur yang baik. Itu adalah apa yang perlu kita dapatkan sepatutnya setiap hari. And then faktor lain seperti pengambilan alkohol. Kita semua tahu yang alkohol ni dia memang tak elok untuk kesihatan. Jadi untuk orang yang non-Muslim yang ambil alkohol, dia memang akan menyumbang kepada tahap kesihatan usus yang tak optimum. Dia akan mengganggu pH balance di dalam usus dia. Okay. Bagaimana kita nak kembalikan kesihatan usus kita pada tahap yang lebih baik daripada selalu, sebab kita dah ada 1, 2, 3, 4, 5, 6.
faktor yang menyumbang kepada kesihatan usus yang akan mengganggu kita punya tahap kesihatan. Which is benda-benda ni adalah benda yang biasa kita lalui setiap hari. Adalah mustahil untuk kita tak dapat masalah-masalah macam ni. Memang kita akan ada faktor macam ni. Jadi apa yang kita nak buat dengan pengambilan probiotics adalah untuk perbaiki baliklah kita punya usus kita ni. Supaya dia dapat mengelak masalah seperti tak dapat menyerap nutrisi yang lebih baik, masalah pencernaan. So, cara untuk kembalikan kesihatan gut yang lebih baik adalah dengan mengambil probiotik lah. Salah satunya ambil probiotics. And then kita kena dapatkan minum air yang cukup setiap hari. And then once in a while kita buat senaman dan dapatkan rehat yang secukupnya, tidur yang secukupnya dan ambil fiber lah, buah-buahan dan juga sayur-sayuran. Okay. Okey, di dalam kita punya Nutrilite, kita ada dua jenis probiotics yang kita keluarkan. Salah satunya adalah kita punya botanical beverage mixed Chidori root extract with probiotics. Dan juga satu lagi adalah Nutrilite cranberry fruit drink based with probiotic, inulin dan FOS. Okey, kedua-dua ni persamaannya adalah dia ada 30 stick lah setiap satu kotak ni. Dia ada 30 stick setiap satu kotak dan setiap satu dia ada 3 pack. Dia memang ada 3 pack. Maknanya ada 30 stick. Setiap satu ni ada 10 stick. Dan setiap satu ni dia ada 1 gram. 1 gram maknanya untuk consumption selama sebulan. Okay, so selama sebulan harga untuk kita punya mix with Chidori root extract ni RM166 harga ahli lah. Dan yang cranberry tu 179. So beza dia dalam RM10 lah, lebih kurang macam tu. Tapi pada hari ni saya nak tekankan kepada kita punya Chidori root extract lah, sebab ni dia punya basic lah, dia punya basic. Dan saya rasa yang ni memanglah, yang ni untuk lelaki dan perempuan actually dua-dua boleh. Yang cranberry ni dia lebih kepada untuk wanita, untuk penjagaan kita punya saluran kencing lah, sebab cranberry tu dia berfungsi dia lebih kepada dia dapat mengelakkan untuk bakteria jangkit pada kita punya saluran kencing tu, sebab untuk orang yang macam ada masalah keputihan kan, wanita kan, kita boleh suggest untuk ambil cranberry. Tapi kalau dia tak ada masalah keputihan, dia memang menjaga hygiene dengan elok, dia tak ada masalah macam apa ni, UTI kan, masalah kesihatan dekat dia punya Miss V, dia ambil yang biasa pun dah okey dah. Actually dua-dua memang bagus. Tapi kelebihan untuk wanita adalah terletak pada yang kotak pink ni, sebab dia lebih fokus kepada penjagaan Miss V kita. Ini saya tunjuk video sikit lah dulu ya. Hmm.
Okey, semua orang tahu kan, kita memang memerlukan probiotik di dalam kehidupan seharian. Tapi, saya cakap senanglah, probiotik ni sebenarnya kalau kita tak ambil dari suplemen pun memang kita boleh ambil daripada pemakanan. Contohnya yang kita selalu dengar kat luar, contohnya seperti ambil, Greek yogurt, kimchi, kefir, dia macam tu kan. Memang benda tu probiotik. Tapi kita perlu ingat, probiotics memang namanya probiotics, tapi kualiti probiotics yang kita ambil tu, dia memainkan peranan. Sejauh mana dia dapat berfungsi untuk dia mengoptimiskan kita punya immune system, pencernaan kita. Sebanyak mana dia dapat memberi kebaikan kepada kita. Itu salah satu faktor dia punya kualiti probiotik yang kita dapat tu. Salah satu faktor lagi adalah bila kita ambil dari segi pemakanan, kita kena ingat makanan tu dia hadir dengan benda-benda yang lain sekali. Contohnya dari segi kalori yang tinggi. Which is kalau orang yang nak berdiet, nak jaga kalori kan, benda tu adalah benda yang perlu dititik beratkan lah. Sebab you nak ambil probiotik. Tapi kalau you ambil banyak sangat, nanti you mungkin akan naik berat juga. Ataupun you ambil tak cukup ke kan. Sebab badan kita memang memerlukan probiotik. Tapi kita nak juga makan benda lain. Contohnya kan. Jadi kita kena ingat. Satu, faktor yang membezakan adalah bila kita ambil dari luar, dia hadir bersama dengan benda-benda lain. Contohnya seperti kalori pemakanan yang kita tak perlukan. Sebab kita nak ambil probiotik saja. Kita bukan nak ambil ekstra-ekstra benda lain. Dan satu lagi adalah kualiti jenis probiotik ambil tu. Sejauh mana dia akan berfungsi sampai kepada kita punya usus kita. Melekat dekat dinding-dinding mucus di keliling kita punya gut tu. Sebanyak mana probiotik yang kita ambil tu, dia boleh sampai hidup-hidup di dalam kita punya usus kita tu. Untuk dia berfungsi memberi kebaikan kepada kita punya gut kita lah. Dan di dalam Nutrilite memang kita sedia tahu yang kita memang produk kita adalah 100% organik dan sangat berkualiti tinggi. Kita memilih jenis-jenis probiotik yang terbaik, dan kita ada 5 jenis probiotik strain yang kita pilih untuk kita punya Nutrilite Botanical Beverage Mix ni. Ini nama dia lah, saya nak sebut pun saya tak reti nak sebut sebab saintifik panjang sangat kan. Tapi Bifidobacterium ni dengan Lactobacillium ni adalah 2 main strain probiotik yang paling banyak diperlukan di dalam usus kita. Yang major lah, senang kata dia adalah major probiotik baik yang kita punya usus kita sangat perlukan. Ni dia punya kualiti probiotik sendiri pun baik, terbaik. Kita punya jenis probiotik yang kita pilih tu pun adalah jenis probiotik yang memang main sekali digunakan, yang perlu usus kita ada untuk mengoptimaskan kita punya tahap kesihatan usus kita kepada tahap yang optimum. Dan satu lagi, kita punya probiotik ni, dia punya tahap acidity dia, dan dia adalah biotolerance untuk dia dibuat macam tu supaya dia dapat sampai kepada kita punya usus kita, yang bila kita makan jauh dia kena travel masuk dalam kan, dia akan sampai secara hidup-hidup. Ada orang tanya saya kadang-kadang, sebab dia tak pernah ambil lagi kan probiotik, tanyalah dalam ni kapsul ke, air ke, ataupun serbuk ke kan. Dia serbuk lah dalam ni, dia bukan kapsul ke apa, dia serbuk kering lah kan. Nampak macam serbuk biasa saja, tapi sebenarnya dia adalah benda hidup. Dia bila kita makan, dia akan travel masuk dalam perut, dia akan jadi hidup lah. Kita nampak je lah dia serbuk, tapi sebenarnya dia adalah
mikroorganisma yang hidup. Dan setiap satu stick ni, walaupun 1 gram saja, tapi dia mengandungi 6.3 bilion bakteria. CFU per stick. 6.3 bilion ni banyak lah. Bukannya sikit, nampak macam kecil saja kan bekas dia. Tapi sebenarnya dia mengandungi 6.3 bilion bakteria hidup yang akan masuk ke dalam usus kita, ke dalam gut kita dan melekat di keliling kita punya mucus di dalam kita punya gut. Okey. Dan dia sangat ideal untuk traveller nak bawa pergi mana-mana, nak travel kan. Sebab dia bukan dalam botol besar ke apa kan. Dia dalam stick macam ni. Boleh masukkan di dalam beg saja atau nak bawa nak travel 10 hari ke kan. Bawa tu satu pack macam ni. And then sangat elok untuk orang uh, yang pemakanan dia tak jaga sangat lah kan. Jadi pagi-pagi sebelum makan apa benda pun, pagi-pagi masa perut kosong tu, kita bekalkan dulu usus kita dengan probiotik supaya kita punya tahap pencernaan, tahap kesihatan kita berada pada tahap yang lebih baik. Sebelum kita nak ambil lah makanan-makanan yang lain tu, kita memang ada teknologi stick on the gut. Dia dapat melekat pada dinding-dinding mucus di dalam perut kita. So dia dapat travel dengan lebih efisien lah. Dia tak ada lah macam terus masuk tu. Lepas tu mati macam tu saja kan bakteria tu kan. Dia memang kualiti dia elok. Dia akan melekat pada mucus kita. And then dia dapat sampai pada usus-usus kita di dalam saluran pencernaan kita yang banyak tu. 6.3 bilion which is sangat tinggi lah untuk kita punya keseimbangan usus bakteria dalam usus kita yang lebih baik lah. Okay. So di dalam probiotik kita ni sebenarnya dia ada fiber juga tau sikit. Dia bukannya bakteria saja tau. Dia ada inulin sikit. Inulin lah kan. Untuk fiber ni fungsi dia adalah untuk memberi macam makanan lah, makanan kepada kita punya probiotik tu supaya dia dapat apa ni menyumbang kepada perkembangan pembiakan bakteria di dalam kita punya usus kita tu. Dia dapat dia dapat hidup lah. Senang cerita macam tu. Dia dapat berfungsi dengan lebih baik lah di dalam kita punya usus kita. So macam mana nak ambil? Macam saya cakap tadi, ambil sebelum sarapan lah pada perut kosong. Masa itu kita tak makan apa lagi, kita ambil. And then cara dia, kita boleh tuang terus di dalam lidah, which is itu apa yang saya selalu buat. Ataupun kita boleh pancur dalam air, ataupun kalau nak bubur dalam makanan pun tak apa, tapi janganlah orang bubuh dalam makanan macam tu, sprinkle macam tu kan. Kita selalunya sama ada kita tuang terus dalam mulut ataupun kita pancur dalam air, minum dengan air. Cuma jangan minum bersama air panas lah, sebab kita nak jaga kualiti kita punya organisma hidup ni lah, probiotik ni, supaya dia tak mati sebelum kita makan. So kita nak senang, kita tuang terus dalam mulut. Tak ada masalah. Okey abang, kelebihan probiotik kita macam saya cakap tadi, kita dia sangat travel friendly sebab dia kecil saja. Dia senang nak bawa, paket macam ni saja. Boleh pour directly dekat dalam kita punya mulut ataupun pour dalam makanan. And then kita tak perlu pun simpan dalam peti air. Kita boleh letak dekat kita punya meja tepi ke kan. Ataupun dalam bilik kan, meja kat tepi tu, pagi-pagi bangun tidur, benda-benda pertama ambil probiotik lah. Lepas solat subuh tu kan, ambil probiotik supaya ingat benda tu. And then kita punya packing ni di pattern tau. Dia bukannya plastik biasa, plastik seal packing yang kita boleh beli dekat kedai lok-lok macam tu saja tak. Dia memang di patternkan khas untuk kita punya Nutrilite probiotik. Dia ada 4 layer sealing 4 layer, 4 layer, dan memang dipatternkan. Dia dibuat ni untuk mengelakkan leaking
leaking probiotik tu, udara masuk ke, benda-benda yang tak elok masuk, apa ni, benda-benda asing masuk kan. Sejauh macam itulah kita menjaga kualiti probiotik kita tu supaya produk yang kita dapat tu memang berkualiti tinggi. Bukan saja dari segi pemilihan probiotik bakteria strain yang kita pilih untuk masukkan di dalam kita punya paket ni, tapi dari segi packaging pun memang kita sangat menitik beratkan supaya kualiti bahan mikroorganisma ni dia dapat memang terjaga dan memang elok supaya kita dapat mendapat probiotik yang berkualiti tinggi dengan apa yang kita invest untuk kita punya gut system kita. And then dia punya shelf life untuk kita punya produk ni 18 bulan memang lama lah. Memang lama. So, probiotik ni actually probiotik ni siapa pun boleh makan. Semua orang boleh makan sebab dia memang tak, dia tak ada lah nak kata uh, apa tak boleh makan ke apa kan, sebab dia adalah untuk membekalkan bakteria yang baik kepada usus kita. Semua orang yang inginkan taraf kesihatan yang lebih baik memang kena ambil probiotik lah. Selain daripada kita ambil suplemen yang lain kan. Sebenarnya probiotik ni adalah sangat penting untuk melengkapkan lagi kita punya apa ni, pengambilan benda-benda lain. Sebab macam yang saya cakap, kesihatan usus yang baik adalah terletak pada kita punya keseimbangan apa ni, bakteria baik dan bakteria jahat tu. Jadi untuk mendapat penyerapan nutrisi yang lebih baik, kita punya usus kena elok. Jadi kita kena jaga kita punya kesihatan usus. Baru apa yang kita ambil selepas tu dapat menyerap dengan lebih baik pada kita punya badan kita. Okey. Cumanya untuk orang yang pregnant ataupun menyusu dan kanak-kanak yang 12 tahun, kalau rasa was-was, consult dululah dengan doktor. Tanya, bawalah paket ni tunjuk kat doktor. Doktor, saya nak ambil probiotik ni boleh ke kan? Kalau kita rasa was-was, kita tanya doktor dulu. Dan selalunya saya cakap, tak ada masalah lah. Asalkan dah berumur 4 tahun ke atas, kanak-kanak, memang dah boleh start ambil probiotik untuk promote kita punya apa ni, uh, flora and fauna, bakteria-bakteria baik di dalam usus kita tu untuk kesihatan yang lebih optimum. Okey, itu saja pada pagi ni. Saya harap semua orang terhibur lah dengan kita punya presentation pada pagi ni. Siapa yang rasa tak pernah try lagi kita punya probiotik, boleh try. Macam saya cakap tadi, satu kotak ni 166. 166 untuk sebulan. Kalau kita bahagi satu stick sehari, maknanya satu tu jatuh dalam RM5 something kan tadi. So itu saja dari saya pada pagi ini. Terima kasih kepada semua yang masuk. Assalamualaikum. Terima kasih Daya. Terima kasih. Terima kasih.